Ambil tambah apa tak nak, dia boleh pakai sehingga 125 jam. Assalamualaikum geng, bertemu lagi dalam video kali ni. Hari ni aku nak tunjuk, aku nak tunjukkan antara kipas-kipas yang ku teracun dekat TikTok. Kipas ni kurang geng, memang tak habis kipas ni. Aku beli tengok ni, tunjuk bukti kata aku beli kat TikTok ni. Memang kipas ni tak habis lah, boleh tak mau pakai lah. Aku beli kipas ni geng, kipas hodek ni kipas antara kipas yang paling padu geng, memang paling padu. Apa tak, dia ada 5 speed yang speed tambah apa tak, dia boleh pakai sehingga 125 jam. Aku dah buat test, 1% ni saja boleh tahan 1 jam 15 minit bersamaan 75 minit. Kalau 100% full charge bersamaan kalau darab jadi 7500 minit bersamaan dengan 125 jam. Kalau kita guna speed nombor 1 boleh tahan sehingga 125 jam. Kalau speed yang kedua dan speed yang ketiga, 1% dia bertahan selama 13 minit bersamaan 1300 minit kalau 1% bersamaan dengan 21 jam 6 minit. Kalau kita pakai speed 2 dengan speed 3. Okey geng, kalau yang speed keempat dia boleh bertahan 1%, dia bertahan selama 3 minit. Jadi kalau 1% bersamaan 300 minit. Kalau kita convert pada jam, 5 jam. Kalau kita speed 4 dia tahan 5 jam. Kalau speed kelima geng, dia cuma bertahan 1 minit saja. Kalau 1% bertahan dalam 1 minit. Kalau kita convert pada jam, iaitu bertahan selama 1 jam 6 minit. Memang betul-betul padu geng. Kalau kita duduk kat rumah, current tak ada, kita buka speed 1 boleh tahan 125 jam. 125 jam. Ish, kalau kita kira balik sehari 24 jam. Boleh tahan hampir 5 hari geng. Okey, kita terdalam tengok. 125 bagi 24 boleh tahan. Kalau kita buka non-stop geng, nombor 1 kalau bateri ada 1% speed nombor 1 boleh tahan sehingga 5 hari geng non-stop. Tapi kalau kita jangan buatlah non-stop yang tu, nanti takut rosak. Tapi dia boleh tahan kalau kita buka tutup, buka tutup. Kalau speed nombor 1 boleh tahan sehingga 5 hari geng, memang terbaik geng. Ni bertahan 5 hari. Lagi satu dia special je geng. Kita buka dalam ni ada dibekalkan perfume dia bau ocean, memang sangat wangi geng. Bau dia bau kedai, memang sangat wangi, tak susah nak pasang geng. Memang betul-betul geng. Kalau apa beli, dia akan dapat tali USB Type-C. Memang padulah, memang aku memang jatuh hati dekat kipas ni, memang terbaik geng. Okey, pecek lah tengok kabel kuning. Okey, assalamualaikum.